Saya nak kata seteru tak boleh lah. Kira apa kompetitor lah. Pesaing kan. Pesaing. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita bertemu dalam episod terbaru The Amin Idris Show. Dan istimewa The Amin Idris Show pada hari ini ialah kita seringkali menyambut Hari Ibu, Hari Guru. Tetapi ada satu hari disebut sebagai Hari Bapa. Dan saya selalu menyebut bapa ni adalah umpama the unsung hero. Mau taknya kalau lagu ibu kan punya banyak, tapi lagu untuk ayah tak banyak. Tetapi hari ini insya-Allah kita akan pastikan bahawa para bapa dihargai dan kita nak mengajak agar ke semua bapa-bapa, baba, ayah, walid, daddy dan sebagainya akan menjadi wira kepada anak-anak yang membesar, bukan hanya dalam keluarga, malah dalam masyarakat. Dan tetamu kita hari ini, saya mengenali beliau tahun 1996 maksudnya. Masa tu tingkatan 2 di SMKA Falahiyah. Saya lepak di rumah beliau masa tu kerana saya sekelas dengan anaknya, Mus'ab Al-Khair. Dan tengah saya lepak masa tu, tengah berlatih nasyid masa tu, zaman muda-muda. Tiba-tiba dia sampai, Assalamualaikum. Kami terus macam, weh, ayah kau doktor weh. Jadi kita perkenalkan tetamu kita yang saya anggap bagaikan ayahanda saya sendiri, Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad. Apa khabar Dr. Zul? Alhamdulillah. Sihat ya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Saya nak panggil Datuk Seri, saya nak panggil You call me what you Dr. Zul. Yes. Masya Allah. Peace. Sihat semua Dr. Zul? Okay, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Doktor, masa saya kecil-kecil dulu, apa yang doktor paling tak boleh lupa mengenali saya, doktor? Amin. Yang saya ingat Amin sama dengan Mus'ab. Iya, betul. You two punya banyak dari sudut incompatibility. Tapi yang saya perasan, you become good friends. Ya, betul. As they say, opposite attracts. Bagi yang tak tahu maksud incompatibility, dia terlalu tinggi dan saya terlalu rendah. Tapi sehingga hari ini saya rasakan Amin masih mempunyai membawakan penampilan yang kurang lebih sama daripada kecil. InsyaAllah. Pada that age when you tingkatan 2, Ya. the always ceria person. Alhamdulillah. Kekal ceria. Kekal petah. Dan saya sangat mengharapkan Amin Idris Show akan terus jadi satu tatapan dan minat rakyat Malaysia. Saya antara faktor saya tertawan dengan Dr. Zul masa zaman PPP dulu kan. Di Jalan Pahang tu kan. Setiap kali saya dengar doktor dalam apa-apa mesyuarat, doktor mesti bawa menurut kata sekian-sekian, menurut buku sekian-sekian. Ada yang saya lagi terkesima, muka surat berapa, terbitan berapa. Saya kata, Dr. Zul ni baca buku ke telan buku, doktor? Doktor, your habit is it reading? Ya, satu masa memang dia describe me, Jocelyn Tan, menyebutkan, saya masih ingat itu, semasa dalam kemelut politik sebelum kami campak tua. That's all called Erdogan. Dia describe satu-satu geng Erdogan. Bagi tan saya, dia describe the formidable, erudite, intellectual that has got the hearing of Guru Nik Aziz. Masya Allah. Saya kata, tinggi sangat. Tapi it's a pujian lah. Bukan, itu adalah sikap dan sifat saya yang suka membina pemikiran saya atas buku, atas fakta, dan saya masih lagi belajar. Saya lagi terus bahkan hari ini kita terbantu dengan AI assistant. Tapi dulu kena rajin membaca, dapatkan pelbagai maklumat dan kita sentiasa belajar. Itu adalah anjuran yang Nabi sentiasa belajar. Adakah itu sebenarnya macam saya sendiri, doktor? Kenapa di rumah saya, di office saya ada library mini sekurang-kurang? Kerana saya terinspirasi oleh ayahanda saya. Dia sentiasa ke mana dia mesti ada buku. Dia kalau dia naik flight daripada Sarawak datang ke KL, dia mesti habis paling kurang satu buku in the flight. Dan saya terinspirasi teruk dengan sikap dia kan. Adakah doktor punya habit membaca ke apa-apa kehidupan dipengaruhi oleh ayahanda doktor sendiri? Saya
perlu menjawab dengan jujur. Ya, mungkinlah ayah saya bukanlah seorang berdarjat tinggi, tapi didikan dan bagaimana saya pada kecil lagi ya diberikan segala penegasan tentang education ini yang meletakkan saya akhirnya bila menulis tentang dedikasi PhD thesis saya itu tahun 1983 itu, saya menyebutkan in the living enduring memory of my father, my late father, who has instilled in me the dedication of learning. Yang didedikasikan kepada ayah, yang arwah ayah saya yang telah mendidik saya untuk menekuni ilmu sejak dari Subhanallah. saya ingat itu adalah satu kesan yang sangat mendalam kepada saya. In fact, saya teringat bukan maksudnya saya sebutkan ini spontan lah. How he had taught me that education is just not about scoring exam. Tetapi saya ingat satu yang saya sebut awal lah ya. Satu insiden di mana saya satu hari bawa pulang rekod buku saya tu. Pada zaman kalau tengok buku tu pen biru, pen merah kan. Keputusan baik. Ya selalunya nombor 1 kali jatuh nombor 2. Okey, keputusan. Tapi pada satu catatan guru di bawah tajuk conduct, akhlak. Diberikan guru FAIR. Fair, bukan fail, fair. Fair tu Boleh lah. boleh. Akhlak. Boom. Ush. Padahal straight tu. Padahal nombor 2 ya. Nombor 2 je. Almost like all. Ya. Tapi di situ saya juga diingatkan bahawa education is just not about your score, but how you conduct yourself. Jadi itu pada awal lagi. So terkaitnya education sekaligus dengan akhlak. Saya sebutkan saya tinggal di blok polis masa Singapura, blok quarters ya, from tingkat 3 right up to the drain ataupun longkang. Saya pergi ambil. Di situlah, that will be one of the thing yang my arwah father meletakkan, bahawa education has got to come with the discipline. Subhanallah. Itu satu yang dia marah macam mana? Dia bambu ke? Biasa je kalau saya kena bambu pun. Dulu. Tapi those days ayah kan disiplinir. Ya. Polis, pegawai rendah. Polis pula. Ya, tapi di situlah saya kira, saya sebutkan sekali lagi, peranan dan figura ayah itu sangat besar kesan kepada kita. Give me that drive. Salah seorang yang banyak juga memberi sumbangan kepada karier saya, doktor, ialah isteri doktor. Dan isteri. Saya panggil ibu kan. She contribute in my early days. Saya ingat lagi masa tu saya nak pergi audition untuk satu stesen TV. So dia minta saya bagi video. Dan masa tu dia ada buat satu online TV. So dia minta saya bagi motivation. So saya kata boleh tak saya nak salinan video tu. Dan video tu ada sampai sekarang lah. Dan saya harap jangan ada yang menonton lah. Sebab masa tu kurus lagi. But saya kagum kenapa? Sebab doktor ke mana-mana sentiasa bersama beliau. Dan beliau sentiasa bercakap yang manis-manis tentang doktor. Menyebabkan saya tertanya-tanya. Adakah cara ayah doktor melayan ibu doktor memberi pengaruh kepada doktor melayan isteri doktor sekarang? Semestinya. Macam mana dia layan? Semestinya. Saya tidak pernah ingat. Ibu selalu menyebutkan ayah yang punya sikap seperti yang disebutkan, a gentleman. Wow. Sangat gentle. Dan pasti mereka punya waktu ups and down, tetapi generally, so that gentle figure, that gentleman tu, mungkin ada sedikit banyak the way kita melayani isteri, melayani wanita, sangat besar pengaruhnya.
Itu saya kira he's not tidaklah seorang yang saya sebutkan sekali lagi. Tetapi itu adalah nyata dan ketara dalam. Walaupun dalam kegarangan dia nak Memang ganah enggak, kat isteri. memang no not at all. Masya Not at Allah. all. Saya ingat itu special bagi saya. Saya sebut gitu kenapa doktor? Sebab isu-isu keganas rumah tangga sekarang. Ya. Masa saya sambung master dulu dalam kaunseling, kita dapati antara punca-punca suami yang ganah ni adalah kerana dia melihat ayah dia dulu. Komen doktor. Ya, itu dalam bagaimana pengalaman hidup kita itu mempengaruhi pembentukan peribadi kita. Because you're a victim of domestic violence, keganasan rumah tangga, dia mempengaruhi juga cara kita, tingkah laku kita, our later life and the way kita menangani isteri, menangani wanita. Sangat besar. Sebab tu saya meletakkan perkara yang mustahak untuk diberikan nilai kepada anak-anak laki saya khususnya, to always respect the opposite sex. Wanita, pada seks, kawan, terutama isteri, dan juga daripada rakan-rakan. Semua itu sangat penting. I hope I have been saya harap saya seorang yang dapat menunjukkan mereka bagaimana untuk menghayati nilai itu. But satu cabaran besar hari ini, kebentakan rumah tangga, keganasan itu sudah menjadi terlalu berleluasa. Sangat malang. Kita memerlukan satu usaha besar ke arah mengembalikan nilai itu kembali kepada penghayatan hidup masyarakat kita yang merupakan masyarakat yang majoritinya Muslim, Islam, tetapi malangnya semakin pudar, semakin merosot, semakin terhakis. Nilai-nilai, nilai-nilai manusiawi hari ini kita sebut sebagai nilai madani, ihsan, belas, kasih sayang. Saya banyak juga sembang dengan Iman, dengan Mus'ab, even ada sekali-sekala dulu dengan Ibu Lin. They talk good about you. So I think you're doing a good job, Dr. Zul. I hope so. InsyaAllah. Talking about wife, macam mana Doktor jumpa dengan Ibu Lin tu? Cerita-cerita detik pertemuan awal. Wah, itu. Siapa ngorak siapa? Itu sukar nak dibicarakan dalam waktu yang sesingkat ni. Tapi kita buat jadi ringkasan. Ringkasannya, bolehlah saya sebutkan, khususnya bagi Ibu Lin yang selalu claim that was love at first sight. Oh, is it true? She still claim that it was true on her side. But on your side? On my side, the love. Many side. Itu rasa cinta dan sayang itu develop through time. Oh, develop, Masya Allah. Yeah, and especially bila kita mendirikan rumah tangga. And until now, saya rasa, I dare only say that bila saya sebutkan dalam saya berbicara, kalau saya berucap, saya akan menggunakan pengenalan isteri tersayang saya, my one and only. Wow. Jadi kan ramai yang sangat jengkel. Pengakuan terbuka begitu. Sebab tak ramai yang mahukan one and only tu. Because they want to have 2, 3 or 4. Dia sembang kan main lah. Tapi tak apa, itu hak dan keupayaan masing-masing. Doktor jumpa beliau masa tu di tempat kerja, tempat belajar ke mana? A-levels. A-levels kita bersama. Tapi sebenarnya according to Ibu Lin, dia membuat pengakuan that dia saw this so dark and handsome kan. Daripada kampung mana pakai capal masa program orientasi ni. Dia kata that was the when I lay my eyes on you, said this person is somebody. Kata pada masa tu Allah tidak lagi kemudian my interest in her, minat dan juga perhatian itu datang kemudian. Dia nampak doktor dulu, baru doktor nampak Katanya begitu. But because yes, you very well know, I mean that she is a popular figure. All eyes was on her. My group. But this man
boy. No eyes at all. No, dia tidak pandang. Sebab dia tak tahu figure itu adalah figure yang popular. But it was in our group. Mana universiti yang sama lah, doktor? No, that was A-level orientasi. Oh, orientasi A-level sebelum pergi keluar ke UK, sebelum berangkat ke UK, we had orientation. Ya. So as early as that, she was telling me that, I I have some see. interest in you, but later lah begitu. Di UK. Of course, yeah. But itu reality, itu hakikatnya. Jarang-jarang saya sebut begini. Dia bercerita, you believe. The moment The doktor rest was history. The rest is history, eh. Another history, doktor approach dia untuk will you marry me tu macam mana? What makes you make the decision she's the right girl? She's always saying that the opposite happened. Oh really? Yeah. Mungkin Amin tak percaya, tapi Nanya dia kata, ya, itu realitinya, dan it took me some time to answer that. Because he is too lofty, too, orang yang figura yang masyhur, datang pada keluarga yang baik. Jadi, I'm only kat kampung. So, it took me a lot. Jadi, akhirnya, it wasn't easy, I mean. Oh, wasn't easy. Yang mudah, terutama kita pada umur yang muda, dengan harapan ibu ayah yang mahukan kita tumpukan pada pelajaran dahulu sebelum settle down. So, mungkin Ibu Lin masa tu was a bit more punya keberanian daripada saya, tapi akhirnya saya tekad dan jalan juga. Akhirnya Allah izin semuanya berlaku. Alhamdulillah. Macam biasalah, fasa kehidupan ni bila dah kahwin, dapat anak lah. So before anak tu dah dilahirkan, sebab macam saya sendiri pun, the first news that when I know that my wife is pregnant, lain dia punya feeling terutama sekali bila mendengar tangisan pertama dia. I cried, doktor. I cried. Dia macam satu kenikmatan yang beyond words. Kemanisan masa delivery. Doktor, macam mana? When tak silap saya, Nuri Iman kan yang bertanya? Nuri Iman. Dia lahir 78. 78. 78. Wow. 78. Suara dia, masa dia menangis, suara dia sedap tak? Masa tu kami undergraduate. Oh, undergraduate. First daughter. Of course. 78 undergraduate. I think tahun 2 gitu. Dan tahun 2. Tahun 2 ya. And it was in the UK. It was in Ashbaston Hospital. It was in Birmingham. It was in Birmingham. Jadi Sorrento, maaf. Jadi Sorrento Hospital. Baiknya di UK ini seorang suami diizinkan untuk bersama dengan isteri semasa kelahiran, semasa delivery. That's the culture. That's the SOP they allow you. SOP, so this is why memang saya masih ingat detik-detik saat kelahiran Nurul Iman. How do you feel masa tu, doktor? Overwhelmed. Feeling itu kita tahu betapa Allah izinkan seorang bayi lahir daripada perih sakitnya delivery of seorang isteri mengandung 9 bulan dan akhirnya melahirkan cahaya mata yang pertama. So it is truly overwhelming. Dan saya masih ingat saat itu sebab I was there. From the period from the moment went through the what you call the phases, pasal-pasalnya, contractionnya segala. Wasn't. Doktor ada throughout the way. Yes. Itu mungkin Amin dan Malaysia ni kita tidak galakkan tapi di sana tu mereka menggalakkan. I see. Throughout the way the husband bersama. Masya Allah. Sama. Doktor, so I've seen both Iman and my eldest, and then Muaz came. Muaz later. Muaz berapa tahun kemudian? Just 178, but less than 2 years. Oh, cepat. Cepat. Average they were that 2-3 years. The challenge, cabaran masa membesarkan anak sulung dan kemudian tak lama lepas tu anak kedua.
Macam mana sebab student lagi, Ya, luar negara lagi. that was when saya kena buatkan pada Amin that isteri saya, Ibu Lin, decided not to continue. I So at least see. take a rest and then later on continue Kamu balik. when the children are bigger. So I she see. continued to do other courses, psychology dan sebagainya. Mm. So yes, memang itu pada saya adalah pengorbanan yang paling besar buat beliau. Ya. Sebab kita tahu bahawa ketika kita mengambil langkah untuk mendirikan rumah tangga pada that age, itulah yang jadi gusar kepada ibu ayah, bapa yang mahukan anak mereka, ya. So tekadnya adalah untuk kembali belajar, ya, dan kemudian dapat peluang untuk to achieve some education in the field yang diminati Ibu Lin. Yang saya suka sebab sekarang ni viral dalam masyarakat, khususnya di TikTok, bila kata kahwin, isteri duduk saja je, suami kena buat semua benda, kan? Isteri tak payah masak, isteri tak payah kemas rumah, sebab kalau isteri buat pun itu semua adalah ihsan. Dan doktor menunjukkan toleransi yang wujud antara suami dan isteri. Maknanya Ibu Lin berhenti sekejap belajar, dan sama kemudian doktor terus belajar pada waktu yang sama-sama jaga anak. Macam mana doktor wujud toleransi antara suami isteri? Ia adalah segalanya tergantung kepada kefahaman kita dan persefahaman. Saya ingat konteks kami itu mungkin punya kelainan sikit. Okay. By then mungkin Amin tahu that kita juga adalah aktivis pelajar, gerakan pelajar, dan masing-masing punya idealisme yang tertentu. Jadi dengan itu kekuatan dan daya juang dan daya tahan itu adalah jauh lebih daripada yang punya orang tidak punya misi dan visi begitu. Jadi oleh kerana itu we went through, kita mengharungi semua itu. Bukan senang, ya, dengan pelbagai kekangan, tapi saya kira Ibu Lin memang insan special dan istimewa, ya. Dan saya hanya membantu, dan saya kerap keluar mempunyai pelbagai aktiviti, student activism ketika di UK, involved dalam forum. Berapa aktif dalam mahasiswa sudah? Ya, pimpinan pelajar yang kerap berforum di merata tempat. Doktor, masa di universiti, berapa orang anak yang dilahirkan di UK? Iman, Muaz dan Kausar. Ketiga-tiga tu semua di UK. Mus'ab je di Mus'ab di Kelang. Patut muka Melayu. Mus'ab di Kelang dan Kausar di Muaz dengan Mus'ab di Iman dengan Muaz di UK, Birmingham. Dan Kausar di Surrey, Guildford, Yusra, ya, di Sungai Petani. Oh, kenal. Dan Musleh masa belajar kembali mengajar di Penang, dan Musleh di Muawis di Seremban. Musleh di Bangi. Ratu doktor. Ya. Saya ada 7 wonderful children. Doktor memang plan nak ramai anak doktor? Pada awal kita memang plan to have. Yes. Tapi Allah izin 7 saja. Sebabnya yang 6, yang ke-7 tu datang hampir lepas 10 tahun dari. Betul doktor, sebab saya kenal Doktor Mus'ab Iman masa tu Musleh tak ada lagi. Yeah. I think 9 years later. Almost 9 years. Almost 10 years. 10 years. Yeah. Masya-Allah. Itu accident ke memang sengaja doktor? Itu semua takdir Allah. Takdir Allah. Kita hanya berusaha. Dan berusaha tangga kejayaan. Doktor, alang-alang doktor sebut pasal anak ramai ni. Sebelum kita sambung diskusi kita buat satu game sikit doktor. Saya sebut nama anak ni, doktor sebut berapa umur dia. Sorry, bukan berapa umur. Doktor sebut dia lahir tahun bila. Okay. Dan apa one word to describe anak doktor. Right? Kita mula dulu dengan anak yang pertama. Nurul Iman. Umurnya berapa dan one word to describe about her? Ya. Lahir 13 Februari 78. Serius lah. Doktor ingat tarikh doktor? Ya. Masya Allah. Yang tu special. Sebabnya pertama kan. Dia ada kat belakang ni. Betul? Betul. Okay. Okay. Yeah. One word to describe about her? Being anak sulung. Saya kira
Ibu Lin dengan saya punya idealism yang tinggi. Ya, ya. Jadi membesarkan Iman bukan satu yang Dah lah. mudah. Dan she is, I would dare say, pada awal, pada kecil ya, ialah first baby, ya. Dan we were, cabaran hidup masa tu Ya, memang dan kebanyakan first baby ni banyak try and error macam tu kan. betul. Itu yang nak saya maksudkan. Ya, kita datang dengan beberapa teori-teori parenting dan segalanya, tetapi akhirnya you got to go back to basic lah. Ya, ya. Mungkin Iman dari segi menjadi, bukan saya kata mangsa, tetapi menjadi bukan juga kaji uji, tetapi ya dalam teori-teori kebangunan ataupun teori-teori pembesaran anak-anak ni, it was a big challenge. Ya, ya. But Iman came rightly as someone, in a way, a late bloomer. She performed well, was in the secondary sekolah di Kelantan, di Naim Lilban. Ya, saya paling geram dengan dia sebab dia lah Naim selalu menang. Nasyid, sekolah saya kalah. Aku geram betul. Okay, lepas tu. So one word is about dia bukan mangsa lah, is a fasa kesusahan. Ya, dia merupakan anak sulung yang terpaksa berdepan dengan ibu bapa yang muda. Ya. Ya, masih dalam di peringkat perjuangan our Ya. student movement. One thing to describe her, dia punya sikit keberanian. Berani. Yeah. Okay. That is a character, strong character. So Nuri Iman berani, aka mangsa try and error. Okay, seterusnya. Muaz Athani. Muaz Sani. Ya, Muaz Sani came in 26/7. 26 Julai. Ataupun 27/6. Antara tu. 26/7. Ya, Tahun? 26/7/79. Wow. Dan these are only 3 I remember. Yang next. And Mus'ab is 2 years later, 27/6. Wow. 1980. One. Ya. Sebaya kan. So one word to describe Muaz macam mana? Muaz, the second boy, it's always a difficult boy. Second yang Angah ni memang selalu membawa satu perangai known to be, for whatever reason. Tapi Muaz came sebagai anak yang saya ingat tidak ada cabaran besar bagi Muaz. And I would want to say that he's among the brightest of my children. Wow. Lagi pada kecil lagi, pada umur dia I think 14, 15 lagi. I think I sent him to Kuwait Kuwait. Ya. After SRP dan Bagi yang tak tahu, SRP ni adalah exam tingkatan 3 dulu ya. Sijil rendah pelajaran. Ya, sebelum PMR. Masya Allah. That's Muaz. Okay, Mus'ab pula. Mus'ab ni, Kalau if ask me doctor, one word to describe about him, dia misteri. Mus'ab ni is satu anak yang tidak punya dia memang by birth, dia memang pada awal lagi dia tidak punya I would say kalau Iman dengan Muaz tu, they all became lawyers, right? Ya, law. But for Mus'ab ni, dia pada awal lagi dia memang tidak ada. That make him a creative. Ya, dia melukis cantik. Dan kreatif ya. That's right. So dia memang unik dari segi itu. Non-compliant, creative, that kind of personality. Saya ingat sampai hari ni. He remain unique in the family. Saya ambil unik lah doktor ya. Tapi memang pun saya kenal dia pun, saya kata memang patutlah mu tak jadi lawyer, saya kata. Sebab kalau saya kata kalau mu jadi lawyer, tobat aku tak ambil mu. But in terms of arts, yes. Okay, itu Mus'ab. Kausar. I think she's 84. 6 bulan Jun. 6 Jun. Masya Allah. 6. I think so. 6. 83.
Okay, one word to describe about her. She's a disciplinarian. Oh, serious lah. Yeah. She's getting all this disciplinarian from her father figure. Sebab disiplin ayah. Yeah. Such a disciplinarian. Masya Allah. Yeah. Anak ayah sangat ni. Ayah rupa ibu. Anak betul. Muawiz come around as someone yang very gentle boy pada kecil lagi. And true enough, dia membesar menjadi seorang figura agama yang kita berikan segala tumpuan. With my children, pada anak-anak saya ni, saya dengan Ibu Lin sentiasa mahu untuk memberikan, walaupun tegas dari sudut disiplin, tetapi tidak mengongkong dari sudut kehendak dan cita-cita mereka. Wow. So they all got what they want to do. So doktor tak pernah kongkong dia. Okay, you anak pilot, Iman nak ni, Muaz tak ada. Sebenarnya dia, even after graduating, they don't want to be, kalau contohnya Muaz, dia bekerja as a legal atau corporate lawyer ni, only for 2-3 years jadi HSBC, dan dia kata, I don't think ini bukan kerjaya yang saya mahu. Jadi begitu juga kepada yang lain ya. But Iman wanted to be a lawyer. Kausar wanted to be, but never was. Dia agak cemerlang juga, tapi dia tak pernah pergi chamber. Dia macam lebih kurang macam Amin. Alamak, ini juga. You did well in your academic, but you never want to be a lawyer. So itu Kausar. Yang lain pun begitu. Cuma satulah kalau mungkin saya sedikit memberikan dorongan kepada anak saya yang ke-6, Yusra. Yusra. Oh yes, next Yusra. Yusra tu, I said I wanted, selalu memberikan dorongan supaya she take up medicine. Oh nice. Medicine, but because dia all the way a very strong student by way of performance, straight A's from all the exam. Tetapi tengok sekali lagi, the last ni Musleh ni after 10 years gap ni, came back to be another strong student with good, straight A's from whatever exam yang dia ambil, sampai lah SPM straight A's, science student, but came back to say, Ayah, I want to tell you something. I cannot do medicine. I want to do law. Kita dah ada 3 dah lawyer graduate. Tak ada seorang pun yang practice. No, I promise you that. I'll practice. Wow. You mean you do litigation? Yes, I'll be in the court. Wow. And to this day, Musleh keep up to the promise. So you have 4 graduate of law, only 1 practice. Iman tu just a legal advisor of sort. Yang seorang lagi jadi penyanyi, nasyid. Dan seorang lagi tu just homemaker, enjoying her life. In the state with the husband dengan anak-anak dia. One Mus'ab is of course the creative in the creative industry. In the creative industry, and my one and only Ustaz. Masya-Allah. Itu special bagi saya. Sebab we always rely on him to get the spiritual upliftment of sort. Dengan Allah izinkan dia punya keupayaan, dia hafiz, suara dia sangat I can see semua 7 anak doktor semua educated. Sebab bawah ni doktor, kan viral kisah seorang pemuda yang bunuh mak dia, adik-beradik dia. Semoga kita ucap takziah kepada keluarga mereka. Kerana tekanan disebabkan suruh anak dia belajar cemerlang. Whereas saya tengok family doktor macam relax je ke doktor, memang ada buat baca-baca kat kepala ke apa? I mean, it's so very important untuk ayah dan ibu memberikan ruang. Mereka perlu, betul, mereka perlu membimbing anak, tapi tidak perlu mengongkong anak. And saya dengan Ibu Lin has always given the space kepada children kami. Ada masa untuk main semua? I mean, you'll be surprised daripada mereka in the universities pada tahun 2000, saya sudah terlibat dalam politik. Tapi saya masih mengambil setiap tahun to do, you'll be surprised Kami agak terkejut. Saya akan melakukan apa yang dikatakan sebagai retreat family. Oh, Dr. I do strategic planning for every one of them.
Every year. every year. Masya So, dia Allah. ikut Dalam kesibukan politik. year. Masya Allah. So they look forward for this every year. Yeah, kita Mana keluar rumah pergi camp macam tu lah. we go to a retreat sama ada Wow. Melaka ke Macam retreat company ni. Yeah. Wow. And that's how I become a father yang mengambil pendekatan itu yang saya mahukan mereka discipline themselves into planning what their vision, what they want to do. You know, they set their KPIs. They want to achieve this dalam marriage, keluarga dan sebagainya. Itu memang disiplin yang saya bawa kepada setiap anak. Wow. Saya. Each and everyone looking forward for this retreat every year. Tapi saya kena akui dalam 3 tahun yang lalu, saya buat kembali. Saya tidak dapat lakukan retreat ini kecuali having some 1-2 hari je. Ya. Bagi menteri lain lah sikit. When they do the retreat, they really prepare themselves. Wow. When they were alone, they were belum kahwin, they were doing their own planning. Then when they were with wife and spouse, pasangan mereka, they present both of them. They present, you know, they plan to have baby, they plan to, you know, to do this and to do that, to acquire asset, apa kerja dan sebagainya, tukar kerja. So we do that. Wow. Like every year. Macam tamrin ya? More than tamrin. More than tamrin. Tamrin, just latihan. Tamrin. Wow. This is planning. Ni baru usrah namanya. It's more than usrah juga. Ya, Masya Allah. Then of course the next year they would see how they perform. Progress dan sebagainya. And where they fail. Wow. They were performing, where they were underperforming, or, you know. Nak juga tengok report Mus'ab juga. Mus'ab dan Shana, each every one of them. Mus'ab and Shana, you know, they all have their uniqueness. And saya terangkan kepada yang lain sebagai ayah sama dengan Ibu Lin. Everyone, kita ada 7, but every person from the same father and mother, they are unique. Yeah, correct. Mereka itu punya kelainan, punya kesendirian, punya uniqueness yang kita sebagai ayah dan ibu mesti mampu melayani dan mengurus kepelikan. Dalam bahasa Inggeris kata-kata idiosyncrasies. Yeah. Kepelikan ini. Dan disitulah letaknya how kita akan dapat bangunkan potensi sebenarnya mereka itu. Masya Allah. Saya percaya betul. I like that. You know, saya percaya. Sebab saya percaya kepada satu hadis Rasulullah SAW. An-nasul kal-ma'adin. Manusia itu umpama logam. Logam ini pada sifatnya itu Allah telah jadikan. Sama ada you are gold, you are silver. So if you are gold, ya kalau kita pada sifatnya adalah logam yang sangat berharga. Walaupun kita tidak punya deep down in the earth, kita buat keluar, kita gilap-gilap, it's gold. Sebab tu anak-anak kita ni, jangan kita cepat menghukum mereka, membanding-bandingkan mereka satu sama lain. I see. Ya, saya tidak, kalau contohnya. Sudah aku tak mengatakan Mus'ab, apa hati kamu? Mu'awiz. Kamu Mu'awiz ke, dia did not perform well. Akhirnya tengok bagaimana seorang punya sumbangan yang besar dalam bidang agama dan bimbingan, dan seorang ni kreatif. Kreatif art ataupun kreatif apa dipanggil industri ni. So they all have their tidak hanya lawyers atau doktor saja. Masya Allah. This is how saya ingat mustahak untuk peringatkan. Kembali kepada persoalan Amin sebentar tadi. Saya mengikuti juga kes itu. And this is why parent perlu mengingatkan diri kita sebagai pasangan ayah ibu. Yang meskipun kita mahu anak-anak kita berjaya cemerlang dan tetapi jangan sampai ego kita itu, jangan sampai cita-cita itu menjadi memangsakan anak-anak kita, kerana mereka punya daya keupayaan sendiri yang mesti dibangunkan dengan keupayaan mereka. Kita hanya sebagai penggalak, fasilitator saja kalau istilah saya, pemudah cara bagi mereka dapat peluang untuk mereka merealisasikan, actualize their real potential, membangunkan mereka pada potensi mereka. Itu yang menjadi cabaran. Jangan sampai kes ini saya tahu akhirnya mengambil sikap untuk membunuh ibunya. Itu sangat malang, sangat tragis, tapi seharusnya it become an eye opener kepada semua. Masya-Allah. Doktor, hasil anak 7 orang, cucu 21 Ya. Wah, kalau tak silap saya lah.
Tapi jangan tanya lagi pasal itu. Kalau average 3 orang, 2 orang, kali 7 kan dah over 21 over dah. Memang ramai. How does it feel to be a grandfather? Daripada zaman ayah sewaktu di UK, sekarang ni grandfather, atuk. How does it feel? Sebab saya, anak saya besar lagi dah tu, kecil lagi. I mean, these are life changes and life course yang you get into it without even thinking about it. It's a continuum. Ia merupakan satu keselanjaran, ya, bahasa tinggi sikit lah. Pada satu yang berterusan. Daripada suami menjadi ayah, menjadi atuk, ya, adalah proses, ya, peralihan fungsi peranan yang datangnya bukan kita perlu tunggu-tunggu, tetapi kesemuanya itu adalah dalam persiapan kita pada awalnya. Kita membina rumah tangga. So I never felt that aku nak become dah datuk. It's not aku become atuk or whatever. It's a process. It's a continuous process. Dan saya ingat lagi, ni figura ibu saya yang memberi kesan pada saya, sangat besar kesan. Ayah mempunyai kesan juga. Ibu juga begitu. The mother figure yang sentiasa memberi tumpuan kepada anaknya ni, ayah anak ni, even right to her final days of her life, pada umur hampir 90, memperhatikan kita lagi. Kenapa garang sangat dekat parlimen tadi? Dia akan pantau, dia akan tegur, ya. Mana yang baik tu jangan dipuji. Yang ada salah tu dia akan peringatkan saya. So I mean, to answer your question, how does it feel? You know, as you get older, saya ingatkan Ibu Lin, sentiasa let us grow and age gracefully together. Kita akan menua di kalang dalam keramaian anak cucu kita, tetapi tak ada seorang pun seperti ibu saya, neneknya pada cucu ni, she will take care of every one of them. Apapun hal yang terkait dengan pelajaran, kebajikan, sakit, segalanya. So saya memandang itu sebagai teladan yang saya kena contohi. So I don't give. Walaupun dalam kesibukan sebagai menteri, I will always have a masa untuk bertanya khabar. Itu mereka sebutlah, abang ni sibuk-sibuk macam mana pun sempat juga jawab WhatsApp, sempat juga datang semalam anak buah kahwin. Walaupun saya lewat, tapi saya sampai juga. Itu mustahil untuk kita layani dan santuni keluarga. So sangat penting peranan keluarga dan father figure kita tu. Bila dah tak ada ayah, anak sulung menjadi the father figure. Saya father figure ni bukan saja terkait dengan keluarga kita. Father figure kepada extended family, kampung, taman, masyarakat, memandang kepada teladan kita dan cara kita mengandali dan mengurus dan menyantuni rakyat, masyarakat di sekeliling sekarang kita. Itu juga adalah father figure. Anak-anak doktor sebut pasal father figure sebab kita lihat masyarakat sekarang ini, saya banyak ada juga buat program motivasi di universiti, di sekolah. Ada juga luahan daripada remaja-remaja yang mereka mengeluh kerana ketidakhadiran bapa dalam hidup. Contoh doktor, ya, macam saya sendiri, saya tak ada kesempatan sebab mak ayah saya berpisah sejak kecil. Jadi saya tak merasa macam mana perasaan ayah hantar anak sekolah. Maka apa saya buat sekarang, sampai anak saya dah ketan 5 seorang, ketan 2 seorang yang duduk asrama, saya akan hantar setiap kali dia nak balik, dia nak pergi ke asrama, dan saya akan ambil setiap kali dia nak balik. Setiap hari kecemerlangan dia, saya akan muncul. Hari sukan dia, saya akan pergi. Itu azam saya. Kerana saya tak dapat. Tetapi sedihnya dalam realiti masyarakat kita, ramai anak-anak muda, remaja-remaja yang tak dapat sebegitu. Atas alasan kesibukan dan mungkin atas alasan konflik rumah tangga, anak menjadi mangsa. Komen doktor dalam situasi begini. Kita merhatikan kesemua ini sebagai satu gejala dan perkembangan yang sangat membimbangkan. Tapi itulah hakikatnya. Mudah kita berteori, mudah kita memberikan segala preskripsi, cadangan, penyelesaian. Tetapi saya sangat memahami perkara ini sebab saya juga mengurus kaki tangan, mengurus politik, pertubuhan politik, mengurus NGO,
Ya, ya kita sangat sedar akan fenomena hilangnya dysfunctional father, kalau istilah yang saya gunakan, di mana peranan father figure itu sudah luput ataupun sudah tergendala dan tercemar kerana persepsi dan tanggapan, pandangan anak kepada father figure itu sudah semakin pudar. Jadi ia berlaku dengan sekarang ini dengan pelbagai faktor penyebab lah, multifaktorial dari sudut ada sebabnya. Dan saya ingat sangat mustahak di bawah kerajaan dan kepimpinan kerajaan Madani ini untuk kita menggunakan pelbagai medium yang berkesan untuk kita kembali bangunkan. Orang seperti Amin Idris Show ini membawa messaging ini, yang messaging positif untuk peranan ayah, Father's Day, peranan ibu, Mother's Day, digembling dan digarap dan diangkat kembali, dihidupkan kembali, diperagakan kembali, di showcase kembali apa sebenarnya peranan seorang ayah. Bukan saja ayah itu menjadi hebat kalau dia memandu BMW ke Merc atau tidak, dan peranannya itu kalau dia memberikan cukup pocket money untuk anaknya di universiti. Bukan saja itu, beyond just monetary, beyond just kebendaan itu, father figure yang benar-benar dapat menyuntik dan dapat membudayakan, dapat menghidupkan nilai-nilai besar itu, nilai-nilai kejujuran, nilai-nilai keberanian, nilai-nilai yang tahu menghormati dan ihsan belas kepada kawan dan juga mungkin lawan. Jadi di sini saya kira father figure itu berperan penting, dan dia diperhatikan oleh anak-anak, terutama bagaimana kita mengendalikan perhubungan kita dengan isteri, ibu kita, ayah kita. That's why anak melihat kan, anak melihat itu. Jangan ingat masa kita hanya memberi nasihat, ceramah atau kuliah saja. That's not. It's where yang dikatakan lisanul hal afsahu. Bahasa perbuatan itu lebih fasih, lebih kuat, lebih berkesan, lebih mujarab daripada bahasa kata-kata. Saya suka bila doktor sebut pasal lisanul hal tadi, sebab saya banyak juga dalam program motivasi. Itu ada banyak masalah peserta, mak-mak, bapa-bapa semuanya, tapi berebut duduk belakang. Saya tanya mereka, jujur saya kata, tuan-tuan dan puan, kalau anak-anak pergi kursus, apa pesanan tuan-tuan dan puan? Mereka kata, suruh duduk depan. Tapi mak bapak bila pergi kursus, dia duduk belakang. Sama juga realiti kalau kantoi anak dia sokok. Ui, dia tibai anak tu. Ui, tak cukup tanah doktor. Tak cukup tanah. Tapi dia sokok lagi champion. Lisanul hal, doktor. Itu sangat mujarab dari sudut apa yang dikatakan sebagai cara dan kaedah untuk menangani ataupun mendidik anak-anak. Bahasa perbuatan itu. Bahasa perbuatan. Lisanul hal itu dalam bahasa Melayunya bahasa perbuatan. Bahasa perbuatan itu lebih lantang, berkesan daripada kata-kata kita. Maqal, kata-kata kita. Jadi oleh kerana itu tidak perlu kita jangan banyak sangat berbicara tentang yang pentingnya anak-anak ingin lihat ayah bagaimana bersama ibu, ayah dengan nenek macam mana, ayah dengan adik-beradik macam mana, ayah jaga ibu, isteri, adik-beradik. Di situ kesannya, dan kita mengharapkan dia akan kata orang Melayu lah dia kuah ni dia tak tumpah kecuali nasi lah. Dia mana tumpah dia. Di situ tumpahnya, di situ penghayatannya. Masya Allah. You don't have to give a long lecture, kuliah duha, kuliah. Ya penting kuliah tu. Tapi bahasa perbuatan itu akhirnya. Cikgu tadi macam mana? Yang berkuliah tadi macam mana? Ayah tadi macam mana?
suruh merokok, dia belah, dia vape juga, dia rokok juga. Aduh. Itu sebab tu Rasulullah dikatakan oleh Allah SWT, qudwah itu, peranan qudwah, peranan laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Uswah itu adalah pedagogi, cara mengajar, pedagogi pada anak-anak paling baik. Qudwah itulah lisanul hal. Paling powerful. Qudwah itulah bahasa perbuatan. Dan saya nampak doktor ni memang jiwa family man lah doktor. Okey ni, yang saya maksudkan ni, buku pergelutan demi perubahan. Okey. Doktor mesti ada dedikasi. Itu. Antaranya saya baca doktor, buat Gen Y yang seangkatan dengan anak-anak saya dan pasangan mereka. Doktor ambil semua Gen Y, anak-anak dan pasangan mereka. Semoga mereka bersedia menggalas usaha, menggapai cita-cita, membangun negara, mensejahterakan rakyat jelata dan memuliakan agama. Kau pertahankanlah ya Allah. Satu. Ada lagi doktor? Striving for change. Striving for change. Doktor ada tulis. Ni. Lovingly dedicated to my grown up children. Ni kalau saya jadi anak doktor memang berbunga-bunga doktor. Iman, Muaz, Musaf, Kauthar, Muawis dan Yusra and their spouses, and not forgetting Ahmad Musleh, similarly dedicated to the new crop of social political activists and future intellectuals. May Allah bless you all Termasuk with kami. the courage. Oh ya, doktor, Masya Allah. Tahu saya. Pastinya. Allahu Akbar. Itu antaranya doktor. Nak sebut dalam kesibukan doktor, kalau dulu ceramah di pentas politik dan sekarang menjadi menteri, di jiwa doktor tu ada jiwa as a family man. Macam mana doktor kita nak pupuk budaya family man ni, sama ada engineer ke kita, selebriti ke kita, apa Perdana Menteri ke kita, agung ke kita, sultan ke kita ada jiwa family man itu dalam diri kita. Ya, saya kira itu adalah sangat tabii bagi siapa pun individunya, sebab kita bermula dengan mendirikan rumah tangga. Sebelum kita become anything else, kita mendirikan rumah tangga, and that is family. Ya. Sebelum kita mendapat anak, kita hanya seorang suami. Sejurus kita mendapat cahaya mata, kita menjadi seorang ayah. Anak-anak kita berkahwin, kita menjadi atuk. Ketika mereka punya anak, kita ada cucu. So family man ni is almost like fitrah bagi manusia. Dia sifat manusia ni gitu. Dia is a socio-economic being. Kecuali kalau kita tidak mau mendirikan rumah tangga, you don't have a family, you don't have someone to relate to, kita tidak punya pasangan. Dan doktor, it happen dalam reality zaman sekarang, kat TikTok misalnya, sudah viral contohnya, buat apa kahwin? Kan? Buat apa, kalau dah kahwin, buat apa dah anak? Kan? Kita boleh happy je tanpa anak. Ini adalah antara lainnya modernity yang sedang melanda bukan saja barat tetapi timur. Kehilangan apa yang dikatakan sebagai adab, relationship. Adab ini perhubungan antara manusia. Kalau kita tak kahwin, okay, fine enough. Kita tak ada suami, tak ada isteri. Tapi jangan kita lupa, you came from a family. Kita punya ibu, punya ayah, punya adik-beradik, bukan? So you cannot, walaupun you tak kahwin, you masih punya pertalian dan pertautan dengan keluarga. Masih ada connection. You cannot be a completely non-family man because you have a sister, you have a brother, you anak-anak saudara. You masih punya ayah, punya ibu. We cannot disconnect. You cannot completely. Kita tak boleh untuk melepas bebaskan diri kita daripada sistem apa yang dikatakan sebagai the family system itu. Walaupun kita tidak berkahwin. Mungkin lebih besar tanggungjawab. Sebab kita punya resources. Kita tak ada cabaran anak-anak, pendidikan anak. Tapi kalau abang, adik, kakak yang kurang pula, di situ kita berperanan membiayai anak-anak buah kita.
Mungkin anak-anak buah kita semua okay, fine. Then the extended family, Ya. kita punya sepupu, katalah mereka semua hebat semua. Jangan lupa, dalam kampung kita itu, dalam taman kita itu, masih ada yang berkeperluan. Jadi kita mesti memandang kepada mereka. So you become a family man of sort. Apapun. You tidak boleh lepas bebaskan diri you daripada pertanggungjawaban ini. Ini yang perlu kita tanamkan. Di situ mulanya perasaan ihsan, kasih, sayang. Because you must remember, I mean, one day, hebat macam mana pun you akan menjadi almarhum, arwah. You akan orang panggil, innalillah. Allahyarham. Allahyarham. You akan menjadi Allah. Yes. Nah, ketika itu, hebat macam mana pun you memerlukan orang yang akan mengurus jenazah you, memandikan you, menyimpan you, tanam you. Solat jenazahkan kita. And if you're not a family man, you think you can live by yourself? Apakah kita boleh rasa kita boleh, get semua ini dengan wang ringgit kita? Belum pasti. Kalau karya itu tak pernah kita jenguk juga, dia tak kenal kita dalam karya itu. Jadi you become a family man of sort. Ya, kita akan menjadi orang yang punya pertautan dan pertalian dengan keluarga itu. Itu yang kata dia extended family. Itu kalau extended family kita. Tapi dengan jiran kita, 70 rumah di kalangan kita itu, kata Imam Al-Ghazali, adalah jiran kita. Jiran kita yang kita punya tanggungjawab ke atas mereka. Masya Allah. Sebelum kita labuhkan, kita kan sejam doktor, tak perasan, Masya Allah. Kenapa masyarakat kita, kenapa anak-anak kita memerlukan father figure yang hadir dalam hidup, bukan sekadar provide duit, provide makan semata-mata, doktor. Dia kena ada apa panggil emotional attachment. Kenapa penting sangat, doktor? Amin, tidak semua anak-anak yang punya ada father figure. Kerana ibu mereka adalah ibu tunggal. Ya. Sama ada melalui ayah yang meninggal maupun ayah yang menceraikan ibunya. Jadi father figure ini dia become a misnomer sikit. Dia become satu yang punya sedikit kekeliruan. Father figure ini bukan hanya pada jantina pada sifat saya, tapi pada peranan. Seorang balu atau isteri seorang ibu tunggal, dia memang tidak ada suami yang membantu segalanya. Betul. Tapi anak-anak masih lagi memerlukan peranan ibu sebagai apa yang dikatakan fungsi seorang ayah. Fungsi seorang ayah, keberanian, ketangkasan, memberi nafkah, yang always be with them dalam jatuh bangun mereka, membela dan melayani emosi agarnya mereka gagal dan apapun, berkawan, bercinta, ajaran, kerjaya sebagainya. Jadi bila peranan, bila fizikalnya itu fathernya tidak ada di situ, ibu lantas mengambil alih peranan itu. Yang kita jangan ingat mereka boleh, dia tidak akan kekosongan itu, dia vacuum itu pasti akan diisi oleh peranan. Betul. Dan kita tengok ya, ibu-ibu yang ibu tunggal ini, angkasan mereka, they are very strong. They are strong. Dia bukan strong woman, dia are women of strength. Wow. Mereka wanita-wanita yang punya kekuatan, kecekalan, ketabahan. Itu adalah fungsinya father. Ya. Kalau ada father situ, ibu tidak ambil peranan itu. Tidak akan mengambil alih peranan seorang ayah. Ini sangat penting. Masya Allah. Jadi bila kita berdepan dengan suasana yang adanya ayah tapi tidak berfungsi, dysfunctional father, itu menjadi lebih besar cabarannya. Hari ini tamadun manusia berkeberantakan, berkecamuk, bercelaru, hampir luntur dan punah. Artinya kebahagiaan dan artinya ketamadunan itu kerana fungsi ayah yang seharusnya dimainkan oleh seorang ayah tidak lagi dapat diserlahkan, dan dapat dihayati dan dibuktikan dan diamalkan dan dipraktikkan.
Jadi bila begitu, maka adanya ayah tapi tidak berfungsinya ayah itu lebih mencabar pada kita. So kita mengharapkan, dan saya mengambil kesempatan ini ya sebagai hari bapa ni, hari Father's Day, nama pun apalah nama kita dipanggil, Walid ke Doktor panggil apa anak doktor ni? ayah, Ayah, simple lah. bapa ke ya dan sebagainya. Saya menyuruh supaya kita sama-sama mengingatkan diri kita masing-masing ya, supaya ya peluang untuk anak kita, tumbuh besaran anak kita, kalau mereka kecil lagi lah, tumbuh besarnya anak kita. Dan jangan lupa, even though anak-anak kita sudah punya 5 orang anak, dan mereka sendiri juga akan mengawinkan anak-anak mereka, tetap ayah tadi itu masih lagi berperanan, even though they are living, punya kerjaya, punya anak dah besar panjang kan. Saya nampak itu pada ibu saya yang sentiasa membimbing, ataupun istilahnya membimbing itu dah mungkin tak relevan kan. Tapi begitulah pemantauan dan tadi pemerhatian dia kepada ibu ini terus yang berlaku sampai to the last day of my mom's life. Saya sangat menghormati dan sangat menyanjungi. Saya sangat bertuah mendapat. Dan itulah setiap anak akan merasa bertuah andainya ibu dan ayah berperanan. Bukannya, as I said tadi, bukannya mereka bangga dengan besarnya kereta kita, rumah kita, tapi bila ayah dan ibu memberikan mereka segala sokongan dan pemeliharaan emosi, mental dan juga fizikal mereka pastinya rasa sangat bahagia. Dan di situlah jangan kita nafikan hak anak kita mendapat keluarga yang menjadi tempat mereka kerak kembali dalam keadaan apapun dia cari juga sekolah, keadaan apapun di kerja, they will come back to this. Di sinilah mereka akan mendapat segala bentuknya, istilahnya rawatan dan belayan kasih itu. Masya Allah. Okey doktor, sebelum kita tangguh podcast kita, ada satu quiz very simple doktor. Saya akan tanya soalan, doktor jawab tau. Yes. Yang ni saya tak cerita kat Ibu Lin, saya tak cerita kat Iman. Ni memang surprise Let's see. Okey, soalan pertama doktor. Very simple soalan pertama. Tom yum atau kari? Wow, that is difficult sebab saya suka dua-dua. Tapi kalau kari, dia mesti kari Ibu Lin. Okey, settle soalan pertama. Soalan kedua, bola sepak atau badminton? Saya main cricket. Cricket. Saya pun tak boleh pasal. Serius doktor? Kalau cricket, hoki itu mainan saya. Okey, tak apa. Soalan yang ketiga doktor. Penyanyi rock kegemaran. Wow. Banyak. Ramai. Paling suka doktor? Iya ke? Your most favorite of all time. Saya ni baby boomers ya. Tak apa doktor. Kalau zaman-zaman saya dulu tu, it would be Umut Pemali. Siapa doktor? Tak kena sebut kan? Sebut doktor, sebut. Jangan tak sebut doktor. Jangan tak habis kita. Uriah Heep. Apa? Tak pernah dengar ni. Oh, itu pernah lama lah. Grand Funk Railroad. Oh, serius lah. Masya Allah. Okey. Apa lagi yang... Saya kena cari nanti ni. Pasal Jepun tu lagu. Satu lagu. Group. Grand Funk Railroad tu was my... Wow. Itu US je. Okey. Soalan yang keempat. Penyanyi Malaysia kegemaran. Dia ada beberapa. Okey. You may choose to say one. Okey. Kalau Tok T, Jamal Abdullah, ataupun M. Nasir. M. Nasir. Okey. Saya ambil M. Nasir lah ya. Soalan yang kelima. Okay. Kumpulan nasyid kegemaran. Nasyid kegemaran. Mutakhir ni saya didendangkan di KKM baru ni dengan Nada Murni ya. Robani. Doktor lama sangat Nada Murni dah tadi. Nada Murni tu. Dulu Nada. Robani dulu Nada Murni. Saya paling minat sekali adalah Ustaz Asri. Semoga Allah merahmati.
Okay, soalan yang keenam, doktor. Makin mencabar. Buku terakhir doktor baca. Ni tak mencabar kot. Banyak sangat. Buku medical lah. Okay. Medicine, Eric Topol. Wow, okey. Soalan yang ketujuh, doktor. Seteru politik yang paling dihormati. Lama ni jauh mikir tu. Deep betul. Wow. Siapa ya? Saya nak kata seteru tak boleh lah. Kira tu kompetitor lah. Pesaing kan. Pesaing. Saifuddin Abdullah. Saifuddin Abdullah. Ya. Dia pun student aktivis dulu kan. InsyaAllah. Soalan yang ke-8. Semakin mencabar, doktor. Sedih nak. Yang ni sebenarnya soalan mudah je. Tapi kenangan terindah bersama Tok Guni Aziz. Terlalu banyak. One of the most unforgotten memory. Menyantuni saya sebagai pengurusi pertama Lujnah Seni dan Budaya dalam PAS. Wow. Hadir dalam program pertama saya di mana saya menganjurkan program bersama artis yang berhijrah ke PAS. Tok Guru menandatangani plak. Dan saya masih lagi simpan plak tu. Masya Allah. Saya sangat menghormati menyanjungi kesediaan Tok Guru kerana orang lain tak ramai yang memberikan sokongan untuk kita memulakan sesuatu yang lain yang punya kelainan. Ya. Tapi Tok Guru sangat senang kerana Tok Guru adalah seorang murabbi pendakwah yang sangat hebat. Memahami beyond the literal, memahami maqasid, memahami tujuan besar syariah, bukan sekadar kepada fiqh dan kepada literal. Ya. Melihat wakil. Ya, secara harfiah, secara literal saja pahaman Islam itu. Sangat mendalam, saya kira. Semoga Allah merahmati arwah Tok Guni Aziz. Soalan yang terakhir, doktor. Walaupun doktor tak minat bola, doktor. Saya tanya juga, doktor. Manchester United atau Liverpool? MU. Yes! Okay. Dengan itu. Dengan itu, sebagai penutup, doktor, pesanan pada rakyat Malaysia agar kita menghidupkan balik penghormatan masyarakat kepada ayah agar bapaku menjadi heroku. Ya. Dr. Zul. Pastinya anak akan merasa bangga kepada sesiapa pun ayahnya. Ayah tidak perlu menjadi orang hebat, punya nama, pangkat dan punya keluar ramai tak semestinya. Tidak. Tapi ayah adalah heroku ketika ayah punya keberanian melunaskan tanggungjawab, memberikan kepada anak dalam batas-batas kemampuannya apa yang termampu deknya. Dan ayah berusaha sedaya upaya untuk membekalkan. Permintaan bukannya besar, tetapi hak-hak anak untuk mengalami tumbuh besar mereka dengan rasa disayangi dan dibelai dengan ihsan dan kasih sayang. Masya Allah. Itu ayah menjadi hero. Walaupun ayah tidak pernah melakukan sesuatu yang luar biasa. Bukan itu yang dihajati oleh anak. Cukup dengan menjadi manusia biasa. Cukup untuk menjadi luar biasa. Iya. Masya Allah. Cantik. Alhamdulillah. Okay. Yang berhormat Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad. Terima kasih Abu Iman. Yang sudi menjadi tetamu muda Amin Idris Show. Jumpa lagi insyaAllah. Terima kasih Amin. Saya mendoakan Amin Idris Show akan terus mendapat perhatian dan mendapat dukungan dan sokongan daripada rakyat. Khasnya yang punya cita-cita, yang punya nilai-nilai manusiawi yang mahukan negara dan rakyat. Negara dibangunkan, rakyat dibela. InsyaAllah. Terima kasih, Doktor. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.